Bayang mekar di dalam jiwaku. Okey, korang semua tak payah nak bayang lagi. Saksikan saya live di Trio Concert Tour dan anda boleh dapatkan tiket early bird di aplikasi Shopee pada 1 April. Sebab tiket hanyalah terhad saja, hanya 2,000 yang available sahaja. So grab cepat sebelum habis. Jadi untuk info lanjut boleh follow di FB dan IG @Trio Concert. Bayang mekar di dalam